Hai korang. Okay, sekejap. Aina baru balik. Tak ada, baru Aina balik pukul 12 tadi. Aina balik rumah. Pukul 12 ke? Tak ingat lah. Sebenarnya Aina tak record yang kita orang pergi makan. Aina pergi makan kat Nurul Ikan Bakar. Famous kan kat situ. So kita pergi je lah makan. Sebenarnya bulan ni dah 2 kali pergi makan situ. Sebab duk teringin nak makan ikan bakar. Okay, lepas tu Aina baru balik rumah. Sebenarnya Aina dah balik rumah lama dah. Aina dah buka tudung dah ni pakai balik. So Aina pun dah malas nak betulkan betul-betul. Okay, so Aina kejap. Aina nak buat haul lah. Apa lagi kan. Okay, so hari ni Aina nak buat haul dekat korang. Barang-barang yang Aina beli tadi. Tada! Dekat N4 store. So after this, kalau korang nak dapatkan barang ni, korang pergi link dekat bawah saja. Okay, so Aina buat haul ni ringkas je. Aina tak akan bagi tahu harga sebab Aina tak ingat receipt ada dalam kereta. Aina dah malas gila nak turun pergi kereta. Jadi Aina akan terus edit letak harga dekat sini ke, kat sini ke. Korang tengok lah, mungkin sebelah sini kot macam ada ruang sikit kan. So Aina akan letak harga nanti. So korang tengok harga kat situ berapa barang-barang ni. Lepas tu kalau korang nak, korang boleh pergi dekat bawah. Ya Allah, dia dah bercin. Oh my god. So tak apa, mari kita buat. Let's start. So Aina sebenarnya kali ni banyak beli barang GoPro. Aina dah guna Aina punya GoPro amount ya, 1 tahun dah Aina guna dia. Lepas tu Aina decide nak jual hari tu. Sebab Aina nak jual dia, Aina rasa macam Aina dah tak ada function nak guna dia. Sebab Aina tak boleh nak edit 4K apa semua. Dia kan 4K. 4K tu maksud dia sekarang Macam korang nampak sekarang, smooth gila nak mampus ni. Ya, ini adalah 4K. Okay, 4K 60 frames. Frame je kita panggil. Apalah, tak sure. So bila macam ni Aina tak dapat nak edit, jadi Aina sakit hati. Buat apa ada dia kalau aku tak boleh nak edit kan. So lepas Aina dah upgrade, Aina ada iPad Air tu, Aina dah boleh edit. Jadi Aina dah buat keputusan untuk Aina tak nak jual dia. Dan sebab orang nak beli pun murah sangat. Jadi Aina rasa tak sepadan dengan harga masa Aina beli hari tu. Jadi Aina fikir tak apalah, Aina pun tak guna dia sangat. So first kali Aina beli this one. Yang ini adalah bag untuk GoPro. Aina sebenarnya nak beli yang ada lambang GoPro, even though dia tak original. Tapi Aina, sebab benda tu mahal, dalam RM20 kot beza dengan yang kosong macam ni. Jadi Aina rasa tak payahlah, better Aina beli yang kosong je. Sebab kalau lepas ni tak nak guna untuk GoPro pun, Aina boleh guna untuk benda lain. Sebab apa tahu, tengok space dia. Ni Aina ambil size medium. Dia ada small, medium and large. Aina ambil yang medium. Aina tak nak terlalu kecil dan tak nak terlalu besar. Benda ni nampak ni tapak tangan. Dia besar macam ni. Okay. So dia ada ruang-ruang macam ni. Kita boleh buka lah ruang-ruang ni kan. Kalau korang nak buka. Kalau anda kata satu hari korang tak nak guna untuk jadi GoPro punya bag, korang boleh tanggalkan je. Nampak? Lepas tu dia ada jaring dekat sini kot. Korang nak letak extra bateri ke apa ke. So kita boleh buat macam-macam dengan dia sebenarnya. So Aina beli. Okay, macam mana cara kita orang beli, macam tu lah. Berdiri je kat depan tu. Sebab Aina ulang dia bukan outlet. Dia memang tempat Lazada dan Shopee punya order masuk, dia orang keluarkan. Jadi that's why dia orang tak recommend untuk kalau korang nak beli kamera ke apa ke. Biasanya dia orang tak recommend untuk datang dekat dia orang. Dia orang suruh pergi dekat outlet. Sebab kat outlet dia orang akan serve you. Okay, kalau cuma beza dia daripada segi harga lah. Kalau korang pergi terus dekat dia orang, dia akan serve macam tu je. Lepas tu harga dia lebih murah. Yelah, kalau korang nak orang serve lebih canggih aja, kamera tu teliti, mestilah kena bayar service charge dia, betul tak? Sebab dia bukan jaga korang at one time. Senang kata, Aina sebenarnya Aina beli, mana Olympus aku? Ni Aina masa ini 2012 kot. 2012 ke 2011? Aina rasa macam 2012. Ini adalah first camera Aina. Kalau korang tengok dalam equipment vlogging Aina, ini adalah first camera Aina. Sekarang ni dia punya lens rosak. Aina nak kena hantar repair dulu. Sama ada Aina nak guna dia jadi kamera lah, kamera vlogging ataupun tidak. Kita tengoklah macam mana. Okay, apa tadi nak cerita? So Aina beli dekat situ. Aina beli dekat outlet dia dekat Seberang Jaya. Memang dia orang bagus. Aina dari dulu lagi ring light Aina yang besar pun semua Aina beli situ. Everything Aina beli dekat situ. Okay, memang Aina dengan N4 ni macam kawan baik lah. Okay, sebab Aina pun itulah, Aina punya Fujifilm tu semua Aina beli sana. Cuma this time, first time Aina pergi untuk beli dekat dia orang punya, kita nak panggil dia apa? House dia punya main lah. Cuma
kenapa Aina boleh nak pergi beli kat situ, sebab Aina nak beli aksesori. Faham tak? Aksesori ni kita tak payah nak kena serve pun, orang tak perlu ajar pun cara nak guna apa semua. Jadi kita bolehlah pergi beli dekat situ sebab aksesori saja. Okay. Next Aina beli this one. Yang ini octopus tripod tu. Aina ganti baru. Aina ada satu yang tengah duk pakai sekarang. Yang ini dah lusuh lah. Nanti Aina tunjuk ke korang macam mana keadaan lusuh dia. Sangat lusuh. Lepas tu ni dia satu set lah. Dia include dalam ni. So kenapa ni Aina akan tunjuk korang. Okay. Ni tripod Aina. Memang Aina beli baru. Dia suruh Aina buang aku punya tripod yang sekarang yang tengah guna ni. Sebab dia kata dah lusuh sangat. Malu. Ya Allah, ni paling berjasa. Aina beli dekat Mr. DIY. Okay. So ni Aina pergi beli dekat dia orang. Dia kualiti macam lebih kurang sama ke? Sama ke? Oh tak. Ini lagi cantik. Sebab yang ini dia betul-betul getah. Lepas tu dia boleh bend dengan cantik. Kalau yang ini dia keras. Itulah biasanya. Beza dia lah kalau kita beli barang equipment dekat kedai kamera dengan bukan kedai kamera. Sebab dia orang jual tapi dia tak safety atau tak memenuhi rasa kita. Okay, next one Aina beli ini. Yang ini 3-way monopod stand and mini tripod. Ini untuk GoPro. Okay, sekejap Aina tunjuk GoPro. Ini Aina punya GoPro 7. So ini adalah tripod way tu. Aina beli ni semua sebab Aina kelang kabut nak pergi holiday. Alamak, apa dia tu? Aina nak pergi Pangkor, jadi Aina belilah equipment ni. Wow. Dulu ni nak beli tak ada duit. Sekarang dah berduit sikit. Kenapa nampak? Kejap sis. Sis, you nampak I punya kamera kat bawah tu, hantar situ. Okay. So ini dia 3-way tu macam ni lah maksud dia. Alamak. Wow, okay. Ini maksud 3-way, dia boleh begitu, begini. Lepas tu dia boleh kalau korang nak record begini pun boleh. Ni boleh ni kot. See? Ni dia punya kaki dia. Kaki kalau korang nak bagi dia jadi stand. Nak bagi dia diri macam tu kan. Okay. Nice though. So korang boleh, maksud dia korang punya GoPro ni korang letak kat sini, korang boleh nak record macam tu, korang nak record macam ni jadi selfie stick. Dia sebenarnya ada casing benda ni. Aina mana macam mana pasang casing dia dekat belakang. So kena pasang casing tu dulu, lepas tu baru masuk ke ni. Actually kalau Aina let go Aina punya GoPro ni, Aina ada full dah. Aina totally 100% ada dah full lengkap untuk vlogging kamera. So kalau korang nanti bila Aina nak jual kan, korang follow lah Aina dekat IG. So korang boleh lah beli. Mana tak tahu korang baru nak starting video ke, macam Aina ada tak kamera nak jual ke apa ke yang Aina pernah guna, jual lah kat saya kan. Ceng. Okay, ini murah gila. Aina tak pernah try lagi. So I'm gonna to try this one. Aina sama ni guna SanDisk. SanDisk tu dia mahal 70 lebih untuk memory card yang 64GB. Actually kan untuk GoPro 7 dia hanya boleh masuk paling tinggi, the highest 64. Tak salah Aina pun tak sure kenapa, but it's okay. So kalau korang nak beli GoPro punya bateri, korang kena tengok dekat bawah ni, dia support 4K ataupun tidak. Lepas tu dia ada untuk GoPro ke tak. Okay, so ini this one. Yang ini sangatlah ramai cari. Ini punca kenapa Aina pergi beli itu. Faham? Inilah punca dia kenapa Aina pergi beli semua ni. Sebab Aina nak dapatkan this one. Nak dapatkan dia ni sangat susah sebab stok tak selalu ada. Mesti korang tak faham kenapa nak kena dapatkan ini. Okay, let me tell you something. Benda ni lah yang penyatu kepada microphone. Okay, sebab GoPro tak ada mic. Mana dia? GoPro, ini GoPro, hello. Dia ada mic kecil tapi dia tak ada dia tak ada mic, extra mic. Dia tak ada extra mic dan dia sounds dia good sebenarnya. Cuma bila datang dengan angin, dia memang tak boleh go lah. Suara korang akan tenggelam. That's why Aina prefer Aina prefer untuk pergi beli equipment dia. Sebab yang ini 299 guys. Ini adalah paling murah yang Aina jumpa di abad ini, okay? Sebab kalau korang jumpa dekat Shopee yang lagi murah daripada 299, tipu. Jangan tipu Aina. Aina dah study dia lama. So inilah casing dia, 7. Pakai macam ni. Dia memang tak ada
Dia tak ada lagi murah dari tu. Kalau korang dah lama tengok video ni, mungkin dia dah turun harga yang menyebabkan dia murah. Tapi tak, sebab ini adalah limited guys. Okay, oh silap. So sebelum I nak bubuh ni, kita kena buka dia punya ni dulu, sebab kita nak cucuk external dia. Okay, kalau korang tengok sini ni, dia tak ada lubang untuk masukkan mic. Dia bukan, dia tak adalah, dia tak wujud. So kita kena cabut dia. Tadi dah boleh. Boleh dah. So kita kena cabut dia dulu. Simpan baik-baik, jangan sampai hilang benda ni. Benda ni hilang, selamatlah kau. Okay, so dia dah terbuka macam ni. Nampak kan? So baru kita masukkan dalam ni. GoPro ni pun macam Apple juga. Apa-apa sikit semua kena pergi beli. Stres maknya. Serius stres gila. Okay, so tutup macam tu. Then kita kena masukkan adapter tu kat sini. Kalau korang tak buka benda tu, dia akan tertutup sini. So macam mana korang nak masukkan adapter? So ini korang bolehlah beli extra mic apa yang korang nak. Macam sekarang I nak testing untuk guna Rode yang belakang tu. Yang ini Boya. I nak test untuk guna Boya. Mungkin after this I nak tak nak guna Boya kot, sebab Boya sound dia tak best sangat. So korang boleh cucuk macam ni. Then korang dah ada mic, lubang untuk cucuk mic. So just cucuk mic. Dekat sini korang ada apa tu orang kata extra kabel lah, apa-apa yang korang nak cucuk kan. Okay, so benda ni Aina nak beli casing yang betul untuk dia. So benda ni dia akan ada casing dia nanti. Aina order kat Shopee tak sampai lagi. So dia akan duduk macam ni nanti. So dia takkan buruk lah. Kalau macam ni katakan terduntai macam ni kan, kita nak buat vlogging. So dia akan duduk cantik macam ni. So kita letak tripod macam tu. So dia akan cantik. Lepas tu sambungkan mic dekat atas gitu. So dia lebih kurang akan jadi macam ni. Cuma nampak kan, ni kamera kita, ni mic. Cuma tak secantik inilah, sebab ini macam buruk sangat. Screen protector. Ini adalah screen protector yang paling murah korang boleh dapat kat local. Kalau korang tak larat nak tunggu beli dekat overseas. Overseas dia ada paling murah RM5 lebih. Tapi ini yang paling murah yang Aina jumpa untuk local. Maksudnya kalau korang nak dapat cepat kan, korang boleh beli dekat Shopee. N4 ni dia local dalam Malaysia je. So yang ini tak guys, ini RM7, bukan RM29. Allah Akbar. Tada, Aina beli Pemula battery. Sebenarnya GoPro ni dia ada original battery dia sendiri, tapi Aina tak beli sebab battery original GoPro untuk 7 harga dia RM68. So kalau nak dapatkan sebiji sangat susah lah kan. Sebiji 68, kalau nak beli dua dah 120 lebih. Lepas tu belum masuk lagi dia pun charger. Charger pun ada dekat 200 lebih. So total battery dia around 300 ke 400 lebih total semua. Okay, jadi Aina buat keputusan untuk beli Pemula lah. Sebenarnya kita boleh guna telesin juga, tapi Aina mendengar nasihat untuk menggunakan Pemula disebabkan Aina punya Sony kat belakang tu nampak tu. Sekejap. Sony kat belakang tu menggunakan Pemula. Dia bukan guna bateri Sony bateri. Dia guna Sony bateri tapi charger dia Pemula. Faham tak? Susahnya pening paling nak cakap. Charger guna Pemula tapi dia punya bateri dia Sony bateri. So yang ini Aina memang guna Pemula punya bateri. So dengan Pemula punya charger. Maksudnya Aina hanya ada satu saja original bateri. Original daripada GoPro lah. Ini original Pemula lah. Okay, ni yang GoPro punya. GoPro punya bateri. So Aina ada 2 ketul benda ni. Oi tungging, Allah Akbar. Dia ada sekali case. 1 ketul and 2 ketul. Dia boleh beli asing bateri ni. Total ni RM99. Murah je. Okay, ada 2 ketul. Lepas tu ini dia punya charger. Ini dia punya kabel. Dan ini dia punya tempat letak bateri dia. Okay, so mari okay, kita unbox depan korang. So dia ada tulis kat sini nombor 1. Nampak kan? Nombor 1, nombor 2 dan nombor 3. Nampak tu? Nampak tak? Nombor 1, nombor 2 dan nombor 3. Nampak kan? So kita boleh cucuk. Kita boleh charge. Okay, 1. So kita masuk. Nampak ada tulis for GoPro 7 6. Nampak kan? Masih tak fokus pula.
Okay, so nampak kan untuk GoPro 7, GoPro 6 dan GoPro 5. Kalau korang yang pakai GoPro 8, minta maaf lah tak ada. Selalunya keluaran model baru dia memang akan lambat sikit nak keluar dia punya aksesori. That's why nak cakap let lu. Tunggu dah keluar lama sikit, dia dah keluar yang lain-lain nanti baru kita ni. Sebab sekarang Aina rasa tak ada keperluan untuk Aina beli GoPro 8 lagi. Sebab dia tak ada apa yang best sangat. Okay, so Aina dah cucuk. So korang nampak tak dia tengah charge, dia tengah berfunction. So yang di tangga ketiga ni, nombor 3 adalah Aina punya the original battery. So nanti dia akan tunjuk lah kalau dah penuh. So alang-alang Aina charge terus lah. Okay, alright guys, so sampai sini saja haul Aina beli barang-barang daripada N4 Store untuk kelengkapan GoPro ataupun kelengkapan kamera vlogging Aina. Aina harap korang semua happy dengan vlogging ni sebab dengan vlogging ni, dengan video ni, sebab Aina dah share sedikit sebanyak orang kata equipment yang diperlukan. Sebenarnya ni bukannya official video untuk how to setting your YouTube channel punya stuff. Okay, ni bukan spesifik ni sebab Aina dah lalang nak pergi beli barang. So Aina tunjuk lah. So that's why Aina pun tak ada cerita terlalu detail sangat. Aina just cerita function dia saja. So you guys kena subscribe Aina and tunggu the next video di mana Aina akan cerita sedikit equipment for YouTube channel. Kalau korang nak start YouTube channel, macam mana perjalanan starting Aina akan cerita nanti dengan korang. Okay, apa first camera Aina guna untuk sama-sama kita buat duit dengan YouTube. Okay, kita bagi YouTube bankrupt. Tak adalah, Aina pun tak adalah pandai sangat nak buat video. Kalau tak mesti dah lama, dah banyak viewer kan. Ni baru pelan. So Aina sebenarnya masih malu untuk ajar orang lain buat YouTube sebab Aina masih di tangga. Orang kata kalau tangga tu ada 10, Aina baru nombor 2. Faham tak? Aina jauh lagi nak pergi. Jadi that's why Aina tak berani nak suggest terlalu banyak. Jadi disebabkan Aina fikir untuk tolong korang yang banyak sangat DM, Aina pun tak nak lagi melarikan diri daripada jawab soalan tu. Aina fikir tak apalah, Aina bantu korang daripada segi peralatan. Okay, untuk macam mana cara nak buat konten YouTube, nak bagi kebabung viral ke apa, Aina tak tahu. Sebab Aina sendiri pun belum berada di tahap itu lagi. So Aina hanya cerita dengan korang equipment yang sedikit ada. So tak apa, nanti kita akan teruskan dengan edisi kita. Panjang gila video ni. So Aina rasa kalau korang yang dah tengok video ni, boleh tolong subscribe Aina. Sebab Aina bukan saja buat konten YouTube untuk beauty blogger ke, orang kata beauty guru. Aina bukannya terlalu fokus. Dulu ya Aina fokus untuk beauty guru, jadi beauty guru lah konon kan. Tapi sekarang tak dah, Aina banyak buat random stuff. Sebab Aina tak sempat nak buat video untuk makeup. Korang tengok sekarang Aina tak makeup pun. Jadi belum sampai lagi masa dia tu. Okay. Okay guys, so terima kasih untuk tonton dan habiskan masa korang dengan Aina. Thank you so much for watching this video and don't forget to give me the huge thumbs up if you like this video. See you guys soon in my next video. Bye.